semua pengundi yang ada di pelanggan ini akan keluar beramai-ramai menunaikan tanggungjawab untuk mengundi pada hari esok. Dan pastinya harapan saya selaku pengurusi Perikatan Nasional ialah seluruh pengundi yang ada di dalam don pelangkah ini akan keluar beramai-ramai dan mengundi kepada Cikgu Kasim calon Perikatan Nasional kita. Boleh ataupun tidak? Alhamdulillah. Saya kira dalam tempoh lebih kurang 14 hari waktu kempen berlangsung Ramai pemimpin-pemimpin parti telah pun memberikan penjelasan tentang betapa pentingnya pilihan raya kecil pelangai ini. Bukan setakat betapa pentingnya pilihan raya ini, tetapi kesempatan diambil juga untuk menjelaskan situasi dan keadaan negara kita Malaysia ini. Khususnya dalam keadaan di mana negara kita hari ini berhadapan dengan pelbagai-bagai isu dan masalah Terutama waktu mana kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia ini Saya yakin dan percaya dalam tempoh yang hampir lebih 10 bulan telah pun berlalu rakyat jelata khususnya di Pelangai malahan di seluruh negara telah dapat menilai sejauh mana keupayaan kepimpinan kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi ini Tadi telah pun dijelaskan oleh yang amat berbahagia berbahagia Dr Mahathir Mohamad. Seorang negarawan terulung yang telah pun menjadi perdana menteri dalam satu jangka masa yang panjang. Pengalaman beliau yang amat berguna yang boleh kita jadikan sebagai iktibar dan sandaran melihat situasi dan keadaan yang sedang berlaku dalam negara kita pada hari ini rakyat tertekan negara berhadapan dengan suatu krisis berbagai-bagai krisis pertamanya krisis kepimpinan negara krisis politik negara krisis ekonomi yang sedang pun dihadapi oleh rakyat jelata yang pada hari ini telah meletakkan negara kita dalam satu ambang kedudukan yang amat berbahaya. Kalau situasi dan keadaan ini berterusan, saya tidak mahu nak meramalkan bagaimana Malaysia dalam tempoh bukan lama setahun dua yang akan datang. Itu pun kalau kerajaan Madanuni masih kekal menjadi kerajaan Karena pada hari ini di mana-mana saja saya turun ke lapangan Saya berjumpa dengan pelbagai-bagai peringkat masyarakat Dan sebahagian besar daripada yang saya temui tidak lain dan tidak bukan Adalah mereka-mereka yang hidup sederhana tetapi sebahagian besarnya juga pada hari ini mereka yang hidup dalam keadaan kesusahan Dalam keadaan kemiskinan Dan lebih membebankan ialah kerana situasi ekonomi negara Dilihat pada hari ini belum ada petanda-petanda pemulihan Kalau boleh saya bawa dan imbas saudara-saudara sekalian Waktu kita berhadapan dengan satu krisis juga Iaitu krisis kesehatan Di mana Malaysia dilanda dengan wabak COVID-19 Seluruh dunia juga tidak terkecuali berhadapan dengan masalah yang sama Ini suatu perkara yang tidak pernah kita duga berlaku di negara kita Dan disebabkan itu kita terpaksa menguruskan situasi dan keadaan yang amat sukar kalau tidak ada sesuatu tindakan cepat dan tegas untuk nak menguruskan soal covid saya percaya orang pelangai pun boleh tahu apa akan jadi kan di waktu itu sudah pun menular wabak covid-19 saya mengangkat sumpah sebagai perdana menteri dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala pada satu hari bulan Mac tahun 2020 selepas saja Tuan Dr Mahathir yang kita saksikan tadi meletakkan jawatan. Saya pun tak pernah bercita-cita macam Anwar Ibrahim nak jadi Perdana Menteri. Tapi kerana takdir ilahi kun fayakun jadilah saya Perdana Menteri. Pada 1 hari bulan Mac saya mengangkat sumpah. Pada 16 hari bulan Mac kita mengadakan mesyuarat jemaah menteri ataupun kabinet di mana kita telah bincang panjang lebar. Situasi COVID sudah mula menular. Saya fikir sudah hampir kebanyakan negeri sudah ada kes-kes Orang yang telah pun dijangkiti dengan wabak COVID masuk ke hospital dalam keadaan di mana tidak ada bentuk rawatan, belum ada lagi ubat dan penawar, tidak ada vaksin ditemui, maka saya telah pun membuat satu keputusan. Keputusannya ialah untuk mengenakan perintah kawalan pergerakan ataupun PKP yang kita kenal pada hari ini. Apakah tujuannya? Tujuannya tidak lain dan tidak bukan walaupun kita tahu kesannya adalah amat besar. Menyulitkan rakyat tetapi kerana kita nak menentukan supaya nyawa rakyat itu dapat kita pelihara maka suatu arahan dikeluarkan oleh saya dan kerajaan Malaysia waktu itu untuk tidak membenarkan rakyat bekerja di mana-mana duduk hanya di rumah jangan ke sana jangan kemari jangan ke sana jangan kemari ini dah jadi lagu rap anak-anak muda masihkah kau ingat ingat tujuannya ialah untuk mengawal keadaan saya tidak nak menceritakan soal bagaimana kita menguruskan covid panjang ceritanya tapi saya nak menyebutkan di sini waktu mana kita berdepan dengan suatu krisis. Krisis ini tidak kita jangka. Tetapi suatu krisis sebesar itu mesti kita uruskan. Dan kita mesti uruskan dengan cepat dan segera. Jangan leka, jangan lalai. Karena kalau kita leka dan lalai maka makin banyaklah nyawa yang mungkin terkorban. Tetapi itulah yang telah pun kita ambil sebagai kerajaan perikatan nasional. Jangan lupa. Kerana ada orang bertanya dengan saya, Tuan Sri, kalau jadi kita bentuk kerajaan perikatan nasional yang akan datang macam mana rupanya? Saya kata awak sudah lupa. Waktu kita berhadapan dengan krisis kerajaan perikatan nasional lah yang wujud untuk membantu rakyat di seluruh negara. 32 juta rakyat yang tidak tinggal di negara kita ni Kita bantu Satu untuk menentukan kita dapat mengawal situasi COVID Supaya tidak merebak Tapi dia merebak Dalam keadaan yang sama kita nak menentukan Supaya rakyat jelata jangan tidak ada makanan di atas meja Macam Menteri Besar Kedah sebut tadi Kita arahkan Di waktu itu kita tak pilih Parti itu parti kerajaan waktu itu ke ataupun parti pembangkang? Hak menteri besar. Dan ketua menteri semua datang. Hadir dalam mesyuarat. Mesyuarat kita tak kira waktu. Pagi, petang, siang, malam. Kerana ini situasi darurat. Keadaan krisis yang besar yang melanda negara. Tindakan mesti dibuat cepat dan segera. Selepas kita kenakan pentah kawalan pergerakan Saya panggil Menteri Keuangan Tengku Zafrul Dia masuk UMNO pula Saya beritahu kalau besok kita adakan pentah kawalan Orang tak bekerja Kilang tak buka Kita kena sediakan peruntukan Peruntukan itu boleh kita gunakan untuk membeli barang-barang makanan Kita hantar ke seluruh negara saya fikir tak terkecuali ke perangai ini Untuk bantu setiap keluarga ada makanan di atas meja Kotak-kotak bekalan bahan makanan prihatin Kita hantar di seluruh pelosok negara kita Sampai ke Sabah, sampai ke Sarawak Waktu itu tidak terdengar soal masalah tak ada beras. Ada dengar? Tak ada gula, tak ada tepung, tak ada viral dikeluarkan orang beratur panjang 1 jam, 2 jam Untuk mendapatkan beras Tak ada Dalam keadaan darurat yang susah Kerajaan Perikatan Nasional yang saya pimpin waktu itu Bertanggungjawab Untuk membantu dan membela nasib rakyat Alhamdulillah berkat doa kita Selepas selesai masalah Covid Dan juga menguruskan ekonomi negara Bank dunia Bukan bank di Malaysia Bank dunia memberikan satu kenyataan Dalam tempoh 3-4 bulan yang lepas Bahawa tindakan kerajaan Perikatan Nasional waktu itu Telah pun menyelamatkan ekonomi negara kita Telah pun menyelamatkan nyawa rakyat kita dan bentuk bantuan-bantuan yang kita sampaikan dapat disampaikan seluruh pelosok negara kita dan tidak ada pihak yang terkecuali termasuklah orang-orang asing yang ada di dalam negara kita. Saya nak mencerita soal ini sebagai suatu ulangan tayangan cerita yang telah pun kita sama-sama lalui. semula seperti sedia kala, malahan boleh mendapat pendapatan yang banyak dan tidak timbul masalah kekurangan bekalan, masalah inflasi dan sebagainya tetapi malang seribu kali malang. Bila mana kerajaan Madanon, setengah orang panggil kerajaan luar tabi'i, yang ada pada hari ini naik, dia tidak menguruskan soal-soal yang penting yang patut diuruskan cepat. Saya ada pengalaman banyak saudara. Kalau masuk tempoh-tempoh waktu mana saya memegang jawatan-jawatan hampir semua kementerian Walaupun tak semua sebahagian besarnya saya sudah ada di situ Hampir 50 tahun Tapi bila saya melihat Anwar Ibrahim memimpin negara Saya juga salah Tanggapan saya waktu dulu dia ni paling hebat Macam semua orang kata dulu kita pergi dia hebat Tuan Mahathir tadi berucap Anwar dulu tak masuk UMNO Lepas tu dia masuk UMNO Saya waktu dalam pemuda UMNO dulu diminta sokong Anwar Ibrahim. Bahasa Anwar Ibrahim inilah the star, the rising star, bintang yang sedang pembeger melapan. Sokonglah dia. Kami ini ikut arahan daripada Presiden Parti. Itu Datuk Suhaimi Kamarudin Ketua Pemuda. Anwar masuk, kita pilih Anwar Ibrahim jadi Ketua Pemuda. Memang hebat, berucapnya, mulutnya keluar api, bernyala-nyala. Hebat Memang kita sesapa pun yang agak dengar Agak terpegun dan terpengaruh Itu riwayat waktu zaman awal-awal dahulu Dan kalau antara orang yang paling rapat Rakan sejawatan dan sejawat Yang paling rapat dengan Anwar saya sendiri Waktu dia berhadapan dengan masalah politik Kita dengar dia dah dipecat Sebagai timbalan Perdana Menteri Besok dua hari lepas itu majlis tertinggi UMNO buat keputusan memecat dia sebagai timbalan presiden parti. Orang yang pergi melawat dan menziarahi dia seorang saja menteri. Saya pergi melawat dia pasal hubungan kami adalah agak yang paling rapat lain. Yang lain tak pergi melawat. Lepas tu saya jumpa Tuan Dr. Mahdi di kediaman dia di Sri Perdana yang lama. Saya beritahu Tuan minta maaf semalam saya pergi tengok Anwar Ibrahim. Pasal dia kawan saya Dia kata Anwar pun kawan saya Maksud saya tadi untuk memberitahu Jangan dia silap Kerana saya berbuat sesuatu yang tidak diduga Pergi jumpa orang yang telah dipecat Oleh pihak Presiden Parti dan Perdana Menteri Begitu rapat hubungan saya Dan saya tahu cerita dia Tetapi malang sekali Bila dia sudah menaik Kedudukan dia sebagai Perdana Menteri Yang disebutkan oleh ramai tadi Yang saya tak nak ulang permasalahan negara tidak selesai. Bukan soal dia bohong tu satu hal. Tetapi tak menjalankan tugas sana mana. Sehingga hari ini masalah negara menjadi masalah yang lebih tenat. Ada orang rojok pada angka-angka ya. Dalam ekonomi yang mengatakan ada kekurangan dari segi inflasi dan sebagainya. Tetapi kenyataan yang saya tahu di pengkat bawah Masalah ini masih merupakan masalah yang besar yang sampai hari ini tidak ada bukti yang jelas bahawa kerajaan perpaduan yang ada pada hari ini mampu untuk menguruskan negara. Jadi oleh sebab itu pelangai ini merupakan satu peristiwa penting untuk penentuan apakah sikap rakyat Malaysia yang akan teruji di pelangai ini esok. Samada akan memberikan sesuatu dokongan dan sokongan kepada kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi ataupun sebaliknya. Keputusan inilah yang saudara-saudara hendak lakukan besok. Tetapi kalau jelas terbukti bagaimana yang telah pun disebutkan oleh rakan-rakan saya lain, dia tidak berupaya dan dia tidak mampu. Bermana siapa saja yang bergabung dengan Anwar Ibrahim Barisan Nasional dan juga PH ini maka rakyat pelanggan hendaklah tolak dan jangan beli satu undi pun pada pihak calon di sebelah sana. Boleh atau tidak? Boleh. Ini kewajipan kita. Karena bagaimana yang telah pun disebut dan saya juga sebut di tempat yang lain di pelanggan ini. Dalam situasi keadaan yang begitu sukar tadi cerita soal beras saya juga pernah jadi Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani. Kedah adalah pengeluar beras yang terbesar di negara kita. Terima kasih. Thank you kepada Menteri Besar kita yang ada di sini. Masalah ini tak pernah berlaku dalam sejarah negara. Waktu dulu pun ada krisis-krisis. Tapi tak pernah berbangkit tentang soal apa sebab beras kurang bekalan di pasaran. Kemarin saya sebutkan juga di Cemomoy kalau tak silap saya Macam mana tindakan kerajaan Menteri yang bertanggungjawab untuk menyelesaikan masalah beras Buat sementara ini pasal apa? Menteri Perdagangan Dalam Negeri Dan juga apa dia panggil ni? Keterjaminan Makanan Itu Menteri Pertanian Menteri ya, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Selepas Allah Ya Rahman Ayub Meninggal dunia dah ada pilihan raya kecil dah Dipulai beberapa hari yang lepas Tapi tak ada menteri diberikan tugas Dan tanggungjawab Maknanya apa yang Perdana Menteri patut buat Saya tak nak mengajar Tapi saya pernah jadi Perdana Menteri dia lah jawatan itu Kalau tak ada rombakan besar pun Letakkan seorang menteri tertentu Untuk menjawat jawatan itu Makna ada orang yang bertanggungjawab Dalam keadaan yang ada sekarang ini Sudah ada krisis Tak ada menteri bertanggungjawab Dia menjadi Berikan pada menteri pertanian Menteri pertanian buat keputusan Fama ada akan beras ha, Tadi saya tanya dengan Dato' Ronald Kiandi dah keluar kenyataan. Sejak bila Fama ada beras? Dekat pelangai pun dia datang ada beras. Saya tak kata tak betul ataupun tak tepat. Tapi tak boleh dibuat begitu. Kerana sistem pengedaran beras ni dah lama wujud. Tak payah terus Fama orang kata semua badan-badan daripada Bernas sampai Orang kata wholesaler yang utama, pembekal yang pengedar yang utama, apa nama peruncit yang utama dah ada di seluruh negara kalau di Pelangan ni semua banyak kedai pun dah ada. Macam mana sistem yang sudah wujud lama itu tak digunakan? Kemudian dibagikan tugas pada soal agensi Fama untuk menguruskan beras dan pastinya ini bukan saja salah dari segi undang-undang tetapi bebannya adalah beban yang akan ditanggung oleh sebahagian besar rakyat yang menjadi penggunanya. Tak usah ceritalah soal harga naik melambung yang hari ini semua menjadi masalah. Bekalan tidak ada, orang terpaksa beratur sampai 2-3 jam mendapatkan bekalan. Hal sebegini saja saudara. Menunjukkan tidak ada keupayaan dan kemampuan pihak kerajaan pada hari ini untuk nak menyelesaikan masalah rakyat. Kebimbangan saya ialah kalau hal sebegini satu saja sudah menjadi masalah besar dan dikatakan untuk tahun hadapan situasi dunia tidak bertambah baik. Masalah bekalan bukan saja bahan beras dan sebagainya berkurangan tapi banyak lagi akan menjadi masalah besar kalau pimpinan kerajaan perpaduan hari ini tak tahu cara nak menguruskan soal negara saya bimbang maka negara akan Orang kata masuk ke kancah Krisis ekonomi yang lebih besar lagi Yang kesannya kepada rakyat jelata Adalah amat buruk sekali Sebab itulah Situasi yang kita hadapi pada hari ini Cukup mencemaskan Saya tak tahulah sama ada orang pelanggan ini Ada rasa cemas ke tak cemas Tapi saya nak bayangkan kerana tidak ada kemampuan pimpinan negara Perdana Menteri untuk mengurus Tadi dah sebutkan soal apa yang menjadi utama Dia nak jadi Perdana Menteri Soal apa yang utama Zahid Hamidi nak dilepaskan dan dibebaskan Dan sudah dibebaskan Tapi itu bukan masalah pokok Masalah pokok ialah perurusan negara Masalah pokok ialah nak menjaga rakyat Rakyat mesti ada makanan di atas meja tetapi kalau perdana menteri sendiri tak tahu menguruskan hal-hal sebegini, ini masalah besar pada kita. Dia cari mangsa. Saya ni orang yang pertama dijadikan mangsa. Saya tak pernah mencuri duit rakyat, tuan-tuan. Dah berhemat dalam kerajaan, jawatan pelbagai-bagai satu sen saya tak ambil. Saya cerita betul-betul. Saya tak pernah menyalahgunakan kuasa. Tetapi bila Perdana Menteri Anwar Ibrahim naik Dia buat sesuatu tindakan SPRM memanggil saya dan menyiasat saya Kononnya ada program Jana Wibawa Iaitu bantuan untuk membantu kontraktor-kontraktor Bumi Putra Kita namakan Jana Wibawa yang telah pun diluluskan oleh jemaah menteri supaya kontraktor Bumi Putra tak gulung tikar. Tetapi malangnya selepas saya berhenti dan dia mengambil alih kerajaan, dia kata saya telah menyalahgunakan kuasa. Saya telah menyalahgunakan kuasa. Saya dapat wang walaupun wang tu bukan untuk saya, untuk parti bersatu dan perikatan nasional. Dan sebab itu bila saya dipanggil oleh SPRM, Pegawai SPRM kita tahu Kami ni terpaksa ambil tindakan Tan Sri Kami tahu Tan Sri tak buat salah Tapi apa nak buat ini arahan orang atasan Ini berkali-kali bila saya dipanggil oleh SPRM Di, di apa orang inter, interrogate katanya di Soal jawab itu yang disebutkan oleh ramai pegawai SPRM Jadi kalau tidak ada apa-apa Kenapa saya diput, dituduh Peguam saya kata Tan Sri tengok dia akan tuduh. Ya, saya kata tapi saya tak melakukan apa-apa kesalahan. Saya tak menyalahguna kuasa, saya tidak rasuah, tak ada. Pasal apa sifat zalim. Walaupun tidak ada kes, dia charge saya. Malahan tak ada kenyataan dikeluarkan di uh, diminta saya nyatakan sebab-sebab besok saya dipanggil oleh PSPM dia kata saya akan ditangkap sekarang Lepas tu akan dibawa ke mahkamah besok dan dituduh atas beberapa perkara yang disebutkan tadi. Maknanya apa saudara? Kalau ikut keadaan biasa, saya tidak akan terperangkap dalam keadaan dibawa dengan tuduhan-tuduhan yang bukan-bukan. Tapi jelas terbukti bila saya bawa perkara itu ke mahkamah. Saya beritahu pada peguam saya bahawa kita harus batalkan apa pertuduhan tadi kerana saya sendiri tahu saya tidak melakukan apa-apa kesalahan dan jelas terbukti bila dibawa ke muka pengadilan keputusan hakim ialah untuk membebaskan dan melepaskan saya daripada segala pertuduhan terutama empat perkara yang awal-awal dikatakan predikat telah pun dapat diselesaikan begitu. Ini jelas terbukti. Tetapi malangnya mereka nak teruskan juga Buat rayuan Ini saya tak payah nak cerita lah Rayuan Saya fikir macam mana pun dia nak cari Seboleh-boleh mungkin Kalau ada sebab musabab Tapi saya yakin bahawa atas sebab Saya tidak melakukan apa-apa yang dianggap melanggar undang-undang Insya Allah pihak mahkamah akan membebaskan saya Bukan DNA, Bebas dan lepaskan saya Dengan izin dan Allah subhanahu wa ta'ala saya nak nyebutkan ini bukan kenapa. Kenapa tindakan tu dibuat? Hari ini pula tadi saya diberitahu oleh peguam saya, SPRM datang serbu ke pejabat peguam saya. Kenapa nak serbu ke situ? Apa dia kena mana? Ini adalah satu salah guna kuasa. Sedangkan peguam adalah peguam saya untuk mempertahankan diri saya. Kenapa pula SPRM pergi sana? Untuk tujuan apa? memberikan satu gambaran seolah-olah ada sesuatu yang mereka nak lakukan dan mengambil satu langkah yang sewajarnya tidak dibuat kerana ini bagi saya adalah suatu salah guna kuasa oleh pihak yang tertentu. Saudara-saudara sekalian, sebab itu bagi saya apa yang telah pun disebutkan oleh rakan-rakan awal, ini masa untuk orang pelangai memberi syarat kepada Putrajaya, kepada Anwar Ibrahim, cukuplah Jangan teruskan tindakan-tindakan penzaliman yang dibuat itu. Bagilah masa dan tumpuan untuk menyelamatkan negara Malaysia, ekonomi negara kita. Bagilah bantuan-bantuan supaya rakyat yang susah ini dibela. Ini sebab keputusan di Pelanga ini adalah suatu isyarat yang cukup penting dan saya yakin dan percaya dalam beberapa hari yang saya sudah berada di sini nampak begitu ramai yang hadir. Dan kehadiran itu menunjukkan sokongan yang cukup padu Dan insya Allah calon kita Cikgu Kasim ini akan dipilih Sebagai wakil rakyat Plangai Yang datangnya daripada Perikatan Nasional Jadi selesai sekalian saya harap Bagi besok Selepas subuh Doa panjang-panjang sedikit Mudah-mudahan semua pengundi yang ada di kawasan pelanggan dibuka pintu hatinya dan ada kesedaran untuk memberikan sokongan pada Perikatan Nasional dan selepas itu bila sampai ke pusat pembuangan undi dimulakan dengan salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad dan pangkahlah kepada calon nombor satu kita Cikgu Kasim dan mudah-mudahan dengan sokongan saudara beliau akan mencapai kemenangan yang cemerlang dan menambah satu lagi kursi di peringkat Don Negeri Pahang dan manalah tahu dalam tempoh tak berapa berapa lama lagi kita boleh dapat membentuk kerajaan negeri pula dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saudara saya sekalian, saya tak bercerita untuk bercakap lebih panjang. Yang penting saya percaya sebahagian besar yang hadir dalam semua kempen Perikatan Nasional menunjukkan sokongan yang padu. Dan kalau hari ini terbukti dengan jumlah yang begitu ramai hadir pada malam yang kita adakan di sini, maka besok saya harap bila mana SPR mengumumkan putusan yang mungkin jam 10 ke 11 malam, maka Cikgu Kasim nanti terpilih sebagai wakil rakyat pelanggan ini insyaAllah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih pada seluruh jentera Perikatan Nasional yang telah bekerja keras daripada awal lagi. Jangan tidur, jangan balik ke kampung dulu, tunggu sampai besok pilihan raya selesai. Dan lepas tu bolehlah balik dengan keadaan yang lega. Tun Mahathir pun dia kata tadi, dia boleh tidur dengan lena. Kerana dia fikir insyaAllah besok kita akan mencapai kemenangan. Jadi terima kasih saya ucapkan pada semua. Wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perikatan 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 Takbir